The women's only coach is now available on this line. Female passengers are encouraged to take the seats in the women's only coach first. Thank you. Offer your seat to pregnant women, senior citizens, and disabled persons. Stesen berikutnya, Pasar Seni, Stesen Pertukaran ke laluan Kelana Jaya dan Stesen Sambungan KTM. Next station, Pasar Seni, interchange station with Kelana Jaya Line and connecting station KTM. Tiba di Pasar Seni. Ini adalah stesen pertukaran ke laluan Kelana Jaya dan stesen sambungan laluan KTM. Pintu di sebelah kanan akan dibuka. You are now approaching Pasar Seni. This is an interchange station with Kelana Jaya Line and connecting station to KTM line. Exit to the right door. Kini disediakan di laluan ini, penumpang wanita dialu-alukan untuk memenuhi tempat duduk di coach wanita terlebih dahulu. Terima kasih. Utamakan tempat duduk untuk wanita mengandung, warga emas dan orang kelainan upaya. The women's only coach is now available on this line. Female passengers are encouraged to take the seats in the women's only coach first. Offer your seat to pregnant women, senior citizens, and disabled persons. Duduk sini. Belum. Oh, video. Stesen berikutnya, Merdeka, stesen pertukaran ke laluan Ampang dan Sri Petaling. Next station, anda akan tiba di Merdeka. Ini adalah stesen pertukaran ke laluan Ampang dan Sri Petaling. Mereka ni kat Sri Petaling. Pintu di sebelah kanan akan dibuka. You are now approaching Merdeka. This is an interchange station with Ampang and Sri Petaling lines. Exit to the right door. Di Sekudu yang dekat. Dia macam LRT akak nanti nak tukar switch ke train akak punya. Train Sri Petaling. Kat Petaling. Lagi berapa saja? 3. Tadi Amir cakap dua. Kita nak tunggu direct. Lagi 3. Dapat stesen. Sadin. Bang nak top up portion ni bang. Sadin. Kari ayam. Kari Sadin. Perempuan punya macam ni. Lelaki tak apa. Resis. Kalau ada lelaki je kena jadi kalau apa tu kan Abang belakang ni besar kecil je pulang. Ini tapi kalau akak besar kaki kalau lelaki ada juga kadang akak rasa yang perempuan sebab besar tak suka.
Maksudnya macam sebelah lelaki perempuan, dia ada lelaki pada perempuan tu sebelah lain. Jangan tarik boleh. Depends lah kat aku. Stesen berikutnya, Pavilion Bukit Bintang. Stesen pertukaran ke laluan KL Monorail. Kau naik lelaki masih. Next station, Pavilion Bukit Bintang. Interchange station with KL Monorail line. Sampai dekat atas. Nanti cuba malam ke atas tak? Tapi kalau air dekat air naik naik tapi Memang tak nampak kita ni. tapi ada naik macam air Putrajaya ke dia naik lah. Dia ada dalam ada yang atas. Macam LRT ada yang dalam. Betul KLCC dia dalam. Kita start dalam. Apa tu? Tepuk. Kau ni tak rasa Anda akan tiba di Pavilion Bukit Bintang. Ini adalah stesen pertukaran ke laluan KL Monorail. Pintu di sebelah kanan akan dibuka. You are now approaching Pavilion Bukit Bintang. This is an interchange station with KL Monorail line. Exit to the right door. lupa. Apa tu Ini kita yang semalam. Ini kita yang semalam. Kini disediakan di laluan ini, penumpang wanita dialu-alukan untuk memenuhi tempat duduk di coach wanita terlebih dahulu. Terima kasih. Utamakan tempat duduk untuk wanita mengandung, warga awam dan orang kelainan berpayah. The women's only coach is now available on this line. Female passengers are encouraged to take the seats in the women's only coach first. Thank you. Offer your seat to pregnant women, senior citizens, and disabled persons. Apa kesian pula? Ni kenapa dia macam random tu dia nak betul mana kat dekat restoran. Tapi kaunter tak ada naik. Sini nak naik. Tak apa. Mama tak nak naik. Random kamu. Aku buat macam tiket apa ada ke bawah. Yang ni tak ada ni auto. Terus ada ni. Dong daripada jauh kita boleh akak-akak belakang. Ambil Ambil jali. MRT. Stesen berikutnya, Tun Plaza Exchange, Samsung Galaxy. Stesen pertukaran ke MRT laluan Putrajaya. Next station, Tun Plaza Exchange, Samsung Galaxy. Interchange station with MRT Putrajaya Line. Macam nanti balik sekali. Nampak lagi kat sini ni. Tahu. Ada aku yang kawan tu. Masuk. Sudah. Maksudnya masuk lah. Berapa lagi? Anda akan tiba di Tun Plaza Exchange, Samsung Galaxy. Ini adalah stesen pertukaran ke MRT laluan Putrajaya. Pintu di sebelah kiri akan dibuka. You are now approaching Tun Plaza Exchange, Samsung Galaxy. This is an interchange station with MRT Putrajaya Line. Exit to the left door. Mana? Depan tau. Depan mama. Depan mama.
Stesen berikutnya, Cochrane. Next station, Cochrane. Anda akan tiba di Cochrane. Pintu di sebelah kanan akan dibuka. You are now approaching Cochrane. Exit to the right door. Stesen berikutnya, Maluri Ion. Stesen pertukaran ke laluan Ampang. Next station, Maluri Ion. Interchange station with Ampang Line. Oh, tak buka lagi. Anda akan tiba di Maluri Ion. Ini adalah stesen pertukaran ke laluan Ampang. Pintu di sebelah kanan akan dibuka. You are now approaching Maluri Ion. This is an interchange station with Ampang Line. Exit to the right door. Kalau nak saya kena gerak dari masa jauh Kini disediakan di laluan ini, penumpang wanita dimalu-malukan untuk memenuhi tempat duduk di coach wanita terlebih dahulu. Terima kasih. Utamakan tempat duduk untuk wanita mengandung, warga emas dan orang kelainan upaya. The women's only coach is now available on this line. Female passengers are encouraged to take the seats in the women's only coach first. Thank you. Offer your seat to pregnant women, senior citizens, and disabled persons. apa balik? Oh, bicycle lah yang terbaik. Stesen berikutnya, Taman Pertama. Oh, Next station, Taman Pertama. balik lah, balik bukit. Pergi turun bukit je. Dah naik basikal kecil tu, tak saja dari depan meeting. Lepas tu kena lintas jalan dengan orang terus.
tiba di taman pertama. Pintu di sebelah kiri akan dibuka. You are now approaching taman pertama. Exit to the left door. Stesen berikutnya, Taman Midah. Next station, Tak ada. Taman Midah. Tapi ada 6 dah. Ada besar, ada kecil. Ini satu yang ada kereta kan. Ada sikit je. Satu beli. Window RM30. Anda akan tiba di Taman Midah. Pintu di sebelah kiri akan dibuka. You are now approaching Taman Midah. Exit to the left door. Try ni beli sebab sama kedai. Tapi dia sikit. Memang dah habis lah. Aku dah yang beli banyak gula. Dah habis. Ini lah warna merah. Macam sebelum ni kita pakai. Sebelum ni ada pernah pakai. Ya, tapi yang sekarang Tadi ya. ni average ni. Kalau macam tak nak dia berbelum, I nak basuh baju I baju cuci. Cepat untuk ni kan. Yang ni semua exam dekat course hub dekat masjid kan. Semua friendly tapi ke arah Banten. Stesen berikutnya, Taman Mutiara. Next station, Taman Mutiara. Anak minta barang, nombor ni boleh saya buka kan? I bagi lah. Lepas tu saya ada buka barang. Nama cik saya lah yang dia lepas tu dia so macam selalunya ambil dekat my hub tu kan, ambil je macam si contoh kan conversation tau kan. Macam cik saya tak kerja, cik saya kerja dari sini ke? Saya tak try. Oh, dulu arrange cik saya dah, saya ada buat apa, dia tanya cik saya rasa saya rasa oh tak apa Anda akan tiba di Taman Mutiara. Pintu di sebelah kiri akan dibuka. You are now approaching Taman Mutiara. Exit to the left door. Dia jual
Stesen berikutnya, Taman Connaught. Next station, Taman Connaught. Okey, itu dia ni. Anda akan tiba di Taman Connaught. Pintu di sebelah kiri akan dibuka. You are now approaching Taman Connaught. Exit to the left door. Stesen berikutnya, Taman Suntex. Next station, Taman Suntex. tiba di Taman Suntex. Pintu di sebelah kanan akan dibuka. You are now approaching Taman Suntex. Exit to the right door.
Stesen berikutnya, Sri Raya. Next station, Sri Raya. Anda akan tiba di Sri Raya. Pintu di sebelah kiri akan dibuka. You are now approaching Sri Raya. Exit to the left door. Stesen berikutnya, Bandar Tun Hussein On. Next station, Bandar Tun Hussein On. Anda akan tiba di Bandar Tun Hussein On. Pintu di sebelah kiri akan dibuka. You are now approaching Bandar Tun Hussein On. Exit to the left door. Dia dulu highlight saya. Baca. Mana tu medical dia. Stesen berikutnya, Batu 11 Ceras. Next station, Batu 11 Ceras. Anda akan tiba di Batu 11 Ceras.
Pintu di sebelah kiri akan dibuka. You are now approaching Batu 11 Ceras. Exit to the left door. Stesen berikutnya, Bukit Dukung. Next station, Bukit Dukung. Anda akan tiba di Bukit Dukung. Pintu di sebelah kiri akan dibuka. You are now approaching Bukit Dukung. Exit to the left door. Stesen berikutnya, Sungai Jernih. Next station, Sungai Jernih.
di Sungai Jernih. Pintu di sebelah kiri akan dibuka. You are now approaching Sungai Jernih. Exit to the left door. Stesen berikutnya, Stadium Kajang. Next station, Stadium Kajang. Anda akan tiba di Stadium Kajang. Pintu di sebelah kiri akan dibuka. You are now approaching Stadium Kajang. Exit to the left door. Stesen berikutnya, Kajang. Dan stesen terakhir, MRT Laluan Kajang. Stesen pertukaran ke laluan KTM. Next station, Kajang. And final station of MRT Kajang Line. Interchange station with KTM line. Tiba di Kajang. Dan stesen terakhir, MRT Laluan Kajang. Ini adalah stesen pertukaran ke laluan KTM. Pintu di sebelah kanan akan dibuka. You are now approaching Kajang. At final station of MRT Kajang Line. This is an interchange station with KTM line. Exit to the right door.